Jenazah penyanyi kumpulan Indigo Alirham Bad akan dikebumi di Tanah Perkuburan Islam Kota Damansara hari ini. Pengebumian dijadual diadakan selepas solat Jumaat. Alirham Bad atau nama sebenarnya Badrul Izhan Yob Abdullah meninggal dunia malam tadi. Alirham menghembuskan nafas terakhir pada usia 48 tahun di tempat kerjanya di sebuah bengkel di Ampang. Sebelum ini, Alirham dilapor menghidap kencing manis dan menjalani pembedahan buang tiga jari kaki Mei tahun lalu. Beberapa bulan kemudian, semua jari kakinya terpaksa dibuang. Alirham Bad, penyanyi kumpulan Indigo yang ditubuhkan pada 1996 dan popular dengan lagu-lagu berentak pop Melayu